lagi diteruskan dengan peluang pertama. Masyur nentang sehebat di perlawanan kumpulan A. Sepak mula bakal lakukan pasukan Semasyur nukar set pakaian jersey mereka kerana kebetulan warna jersey yang sama dengan pasukan sehebat. Lawanan bakal diadili oleh saudara Muiz daripada Terengganu. Pengusahaan Semasyur di awal-awal permainan ni, separuh masa pertama ini, terus pertahanan baik ditunjukkan sehebat. Turnover pula kali ini, giliran sehebat untuk melakukan serangan. Sudah pun nampak ruang di hujung kanan, ada semain ekstra di hujung sana. Namun kawalan baik tunjukkan oleh winger Smasho ini. Terus quick tap saja, larian terus dibuat. Oleh Roshan saya kira, winger untuk pasukan Smasho. Masih lagi masuk dalam untuk mudah saja. Try pertama ataupun try permulaan untuk pasukan Semasyur di kempen SPP Sevens tahun 2023 dapat direalisasikan oleh pemain jersey nombor 21 untuk 5 mata pertama pasukan Semasyur. Terus mudah saja conversion. Terus sukan Semasyur leading 7-0 seawal minit kedua permainan. Jauh pula kali ini menangan daripada stand off pasukan. Sedikit teragak-agak nampaknya winger di bahagian sini untuk pasukan sehebat. Cubaan untuk quick throw tidak dibenarkan saudara Muiz. Skram telah pun diberikan, ada knock on di kesan awal oleh pengadil perlawanan. Terus saja berikan scrum down kepada pasukan Semasyur. Jaya keluarkan serangan dan terus mencari Roshan. Harapan one by one dengan winger pasukan lawan. Masih lagi penguasaan pasukan Semasyur. Sampai satu tendangan ke depan. Jaya juga mencari ruang kosong di bahagian belakang itu. Terkena pertahanan pasukan sehebat, namun sudah pun terkeluar pula bola untuk line out pasukan sehebat. Sikit lemah lontaran daripada hooker pasukan untuk terus saja dihukum. Scrum down now untuk pasukan Semasyur. Betul lah dalam garisan 22 meter memasuki teritori pasukan sehebat.
Baik, offload dan terus kepada kapten pasukan saya kira. Untuk mudah saja try kedua daripada pemain yang paling kecil sebenarnya dalam padang, namun paling berbisa dari segi gerakan yang tunjukkan. ...12-0 masih lagi menanti tendangan conversion kedua. Untuk mudah saja tambahan dua lagi mata mutlak. Jadikan Smashore leading 14-0. Di akhir-akhir babak separuh masa pertama. Satu lagi gerakan menarik daripada kapten pasukan. Side step dari luar ke dalam, dalam keluar untuk terus saja try kedua peribadi Blink Beliau. Tambahan 5 lagi mata untuk skor dengan Sains Hulu Selangor. Dan telah kedengaran siren menandakan telah tamat separuh masa pertama. Dan terus dihabiskan dengan sepakan bergaya. Tambahan dua lagi mata untuk pasukan Semasyur. Lepas ini di Padang A bakal disajikan kepada anda semua perlawanan melibatkan kumpulan B di antara Asis dan juga Semesra. Kemudian SMAPK menentang SMSSI. Semesta menentang Jazz. Kemudian pada pukul 9.20 pagi, pasukan Sedar Lion bakal menentang Mozek. Lawanan yang tunggu-tunggu di Pool D. Juga Faris menentang Saiz. Intech menentang SMSJ. Seterusnya Insta menentang Sahut. Insof bakal menentang Smashur pada pukul 10.40 pagi. Kemudian Intech menentang Asis. Semesta menentang SMBPK. Jazz menentang SMSSI. Dan sesi pagi kita bakal tamatkan dengan perlawanan tumpuan juga sebenarnya. Faris Petra bakal menentang Sedar untuk perlawanan akhir sesi pagi di hari pertama pada pukul 12 sebentar lagi. Teruskan separuh masa kedua. Lawanan Semasyur menentang Sehebat. Dominasi penuh ditunjukkan pasukan Semasyur sepanjang separuh masa pertama. Dan kita lihat satu gerakan menarik. Terus offload mencari support untuk terus larian daripada wing pasukan. Jaya juga jatuhkan oleh pertahanan daripada pasukan Sains Pat Pahat. Line out untuk pasukan Nasir Hebat. Terus lontaran jauh. Cari receiver belakang saya namun fumble pula. Knock on Dixon. Terus saja peluang digunakan dengan sebaik mungkin oleh kapten pasukan.
untuk jaringan try ketiga milik beliau. Try keempat untuk pasukan Asmasyur. Nampak seperti masih lagi bermain. Dengan berhati-hati pasukan Asmasyur, tidak mahu injury pada awal-awal pembukaan kempen SPP 7 setahun ini. Terus 26-0 kita di minit kedua, separuh kedua. Nukon dikesan saudara Muiz perlu lebih tenang sebenarnya. Pemain-pemain ataupun adik-adik daripada sekolah dengan sains Batu Pahat ini berhadapan dengan, boleh saya katakan, antara pasukan elit dalam kancah rugby sekolah-sekolah di Malaysia. Perlu menggunakan peluang ini dengan sebaiknya menentang pasukan ataupun main-main yang lebih berpengalaman. Terus saja scrum down milik pasukan Asmasyur, tidak benarkan bola keluar daripada scrum seperti tadi. Re-scrum. Terus ada peringatan sedikit daripada saudara Muiz. Ataupun lebih mesra sebenarnya untuk saya panggil beliau Cikgu Muiz. Hadir dari Pantai Timur. Dan terus scrum down. Boleh masukkan. Turnover pula, kalah scrum pasukan Asmasyur. Luang untuk sehebat cari sekurang-kurangnya satu try, namun telah pun dikesan knock-on terlebih dahulu dilakukan oleh winger pasukan Sains Batu Pahat. Berikan sekali lagi penguasaan bola kepada pasukan Asmasyur melalui scrum down ini. Menang kali ini. Terus agensi yang tunjukkan forward pack pasukan Asmasyur dan telah pun ekstra. Namun sedikit sahaja nampaknya. Bola daripada rakan pasukan ataupun center. Satu pertahanan baik tunjukkan. Dan telah pun dikesan lebih dahulu. No converse kata pengadil perlawanan. Hampir saja pasukan Asmasyur dapatkan try kelima seperti tadi melalui larian ataupun gerakan center dan juga winger pasukan di hujung sini. Namun knock-on pula dikesan oleh pengadil perlawanan untuk terus saja scrum down milik pasukan Sains Batu Pahat ataupun sehebat. Telah pun dimasukkan lah. Terhenti juga situ. Dan berjaya mendapatkan penalti. Ada satu kesalahan dilakukan
And tidak sampai tiga phase sebenarnya. Masaan sehebat terus saja semasyur melalui gerakan bergaya main jersey 13 berjaya dapatkan try kelima. Mata ke 31. Dan telah pun salaman sebenarnya. Dan conversion terakhir, peluang untuk mendapatkan dua lagi mata mutlak gagal. Tamat perlawanan di antara Smashure dan juga Sehebat. 31, balas kosong.